Assalamualaikum. Sekarang ni saya baru lepas masak inti nyok, inti kelapa. Sebab saya cadang esok atau malam ni, kalau saya rajin lah kan, saya nak buat tepung bungkus, jadi ni inti dia. Inti dia dah siap dah. Nak buat dah lama tapi saya malas nak masak inti dia kan. Jadi saya buat macam ni. Hari ni saya masak inti dia dulu. Nanti bila saya nak buat tepung bungkuih ke, nak buat ketayap ke, nak buat kuih pau ke, baru saya terus buat. Sebab senang inti dah ada kan. Tidak banyak step nak kena buat inti lah. Lepas buat inti baca tepung lah. Lepas tu bungkus dengan daun pisang lah. Lepas tu kuih banyak sangat kan. Jadi saya buatlah inti dulu. Nak buat ketayap ke, nak buat apa, nak buat kuih pau ke, nak buat tepung bungkus ke, hak tu tak apalah. Esok boleh kira dah kan. Jadi hak ni inti nyok. Inti nyok ni cara-cara saya buat ialah, ambil kuali ataupun periuk. Kuali dah senang. Ambil kuali ataupun periuk kan, tak apalah mana pun. Bubuh ayam. Bubuh ayam banyak sikit lah, agak-agak ayam tu dalam 2 cawan kan. Lepas tu bubuh lah gula merah. Bubuh gula merah setengah. Bubuh lah gula merah dalam 2 cawan. Gula putih bubuh lah setengah cawan kan. Lepas tu kalau ada gula keret bubuh lah 1. Bubuh layak tadi. Lepas tu ambil garam sikit bubuh. Lepas tu ambil lah daun pandan dalam 3 helai ke, koyak-koyak-koyak, simpul-simpul-simpul, bubuh sekali. Lepas tu kita masak dulu ayak gula tu. Masak ayak gula bagi dia macam tinggal setengah pekat dah lah kan. Baru kita bubuh nyok misin tu kita kena ambil hak atas ya. Nak kita kena habak kat orang misin tu, kata nak hak yang putih atas, yang atas kepala tu ya, yang atas putih tu ya. Kan tu bubuh nyok. Bila bubuh nyok tu kita kacau sampailah kata inti ni dah pekat ikat kan, tapi masih ada ayak sikit-sikit lagi. Tak apa, tutup api sat lagi. Bila kita piak tu, jadi nyok tadi tu dia akan mengembang bersama dengan ayak tadi tu. Jadi dia kembang elok lah, dia lembut elok lah. Saya ni saya tak bubuh tepung gandum lah, sebab bila bubuh tepung gandum dia jadi inti tu jadi macam nak keras sikit. Tak apa sedap, bagi saya tak apa sedap lah. Sebab bagi saya yang sedap tu kalau dia punya inti lembut berayak. Yang tu yang sedap. Tapi janganlah berayak sangat kan. Berayak bagi kita boleh gintir-gintir dah lah. Jadi saya buat hak ni. Tengok masih basah elok ni kan. Jadi buat macam ni. Lepas tu kita nak masak esok kan. Jadi kita simpan dalam peti ais. Dia akan jadi keras lah. Bila nak buat esok tu kita gelintir lah. Bagi bulat-bulat tu. Jadi bagi saya lah, tak perlulah bubuh tepung gandum lah. Kita buat macam ni saja. Sebab bila buat tepung gandum dia akan jadi, bila kita buat tepung gandum dia akan jadi keras. Satu dia inti tu kita akan rasa sikit-sikit macam dengan tepung-tepung juga lah. Sebab kita dah masuk tepung kan. Ni saya buat inti saja, saya tak masukkan tepung. Tapi inti ni pun dia dah pekat likat dah ni, keras dah elok ni kan. Jadi kita masuk dalam peti air. Lepas tu esok bila kita nak buat, kita buat keluar. Jadi dia keras elok lah, kita boleh lah gelintir-gelintir bulat-bulat. Garam jangan lupa buh lah. Sebab bila inti yang manis, kita bubuh garam sikit, baru dia rasa lemak tau. Kalau tidak, dia akan rasa manis saja tau. Dia rasa, inti tu akan rasa manis ya, tanpa rasa lemak. Tapi bila kita bubuh garam, inti tu manis dengan rasa lemak-lemak sedap. Itulah nah. Ni saya buat. Nampak kan? Nampak pekat elok kan? Yang ni saya tak campur tepung gandum lah. Nyok saja dengan gula merah, gula putih sikit.
Lepas tu saya campur gula gula melaka sikit. Nak bagi hitam cantik tu. Pekat elok kan? Ini bubur dalam peti air. Esok nak buat senang lah. Mula gelintir-gelintir lah ni. Sebab bila bubur dalam peti air, dia akan jadi mengerah lah. Okey. Siapa nak buat? Boleh buat saya. Saya dah habak dah resipi tadi. Ini sedap ni. Tambah kita masak pulut, kita buat pulut aron. Buat pulut aron cicah dengan inti kelapa sedap. Okey, tengok cantik tu ha. Nampak bersinar-sinar. Nampak sedap lemak kan? Okey, terima kasih. Assalamualaikum.